Jenazah bekas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Tan Sri Zaman Khan Rahim Khan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bukit Kiara di Kuala Lumpur kira-kira jam 5.30 petang tadi. Sebelum itu, jenazah Allahyarham tiba di Masjid Bukit Aman pada kira-kira jam 3.30 petang untuk disembahyangkan. Selain anggota keluarga, turut hadir pada upacara memberi penghormatan terakhir dan pengebumian Allahyarham ialah pegawai dan anggota polis.